Oke, kita di bazar kebabai. Oke, bazar kebabai. Bazar kebabai. Ada orang kena saman. Belakang kita, lah. Kita sebenarnya saja je ambil video sebab kita sebenarnya nak tunjuk korang ada orang kena saman kat belakang. Ada orang kena saman. Nombor plate? Nombor plate apa? Nombor plate? Tak tahu. Nombor plate dia saya tak tahu. Kena saman. Kena saman lah. Saja je ambil video. Orang kena saman.